Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Saya mengajak muslimin muslimat yang dirahmati Allah taala melihat cara sebutan dan bacaan daripada dua kalimah yang dibagi dalam grup tu. Iaitu yang pertama bacaan ta'awuz, yang kedua bacaan basmalah. Bacaan ta'awuz yang merupa doa, yang merupa doa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang memohon perlindungan daripada Allah, daripada syaitan yang dikejam. Jadi kalau kita sebut, kata ulama, perkataan tak betul, tak menepatilah dengan doa tu. Ya. Dan begitu juga basmalah, kita sebut nama Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang sepatutnya kita kena tahsin. Kena belajar, kena semak satu-satu huruf. Ya, semak satu-satu huruf supaya bacaan kita itu bertepatan dengan kedudukan baris bagi huruf dan mengeluarkan bunyi yang betul. Bukan dia pakai bunyi ya. Ya, pakai bunyi tak jadi. yang mana dalam bab-bab yang lalu kita telah memberi bunyi yang keluar daripada huruf-huruf hijaiyah, iaitu huruf-huruf Al-Quran ini, satu huruf itu ada 12 bunyi disebabkan oleh huruf Al-Quran itu ada 28, maka dia akan keluar bunyi 336 bunyi. Baik. Kita lihat dulu bacaan ta'awuz yang pertama tu, yang saya bagi tu, iaitu a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kat mana yang perlu kita jaga? Yang pertama huruf amzah. Bari di atas itu kena sebut a. Jangan sebut a. Jangan sebut a. Ya, atau dia sebut ain pun salah dengan waw, eh. Dia kena sebut a'u, bukan a'un. Ataupun dia sebut a'un. Dua kesilapan. Dia kena sebut a'u. Yang kedua ghazza, nipis hujung lidah. Zu. Jangan sebut zu. Jadi ikut zai. Ya'udhu billah. Ada tasdik situ. Kalimah al-jalalah dibaca nipis. Ya'udhu billah. Jangan panjang. Allah tu panjang. Tapi tasdik jangan panjang. Jangan baca a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tak tepat. Ya. Yang pertama huruf a, hamzah. A'udzu billahi minasyaitan. Nun dengan alif lam samsiah, iaitu ada huruf sin yang bertanda tasdid situ, tasdid. Ya, a'udzu billahi minasy. Baik. Minasyaitan. Tok kena tebal. Panjang dua harakat. Asyaitanir rajim. Roh yang bertasdik kena masukkan dia. Yang anggap alif lam itu tidak ada. Asyaitanir rajim. Jangan baca asyaitanir rajim. Tidak ada tasdik, maka tidak akan berlaku makna yang sempurna lah. Ya. Nah. Kemudian G di situ panjangkan ya, dia bunyi jim. Bukan jim. Jangan baca
Asyaitanir rajim. Jin bawah dia bunyi ji bukan je. Asyaitanir rajim. Baik, saya baca dengan keadaan yang betul. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Jin tu boleh 2, 4, 6. Ya. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Baik. Kalimah basmalah. Ya. Bismillah, bismillah, bis. Ya, dia kena lebarkan mulut kerana bagi bawah sing keluar angin, ya. Bismillah. Sama alif lam samsiah. Hirrahmah. Sama seperti mana atas. Ar-Rahim. Itu cara betul. Jangan baca Bismillahirrahmanirrahim. Salah. Kalau kita baca macam tu dalam solat kita tidak sah. Batal. Ya. Kita kena baca Bismillah. Bismillah. Ar-Rahman. Ar-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim. Jaga ruha, jangan bertukar dengan ruha pula. Baik, alhamdulillah. Ya, mohon daripada para sahabat yang berada dalam grup ni, ya, hantar video untuk saya tasmik. Saya jangan malu nak belajar. Ya, nak belajar benda betul ni, jangan malu. Yang malu nak belajar benda betul, nak ikut benda betul ni, ada satu makhluk je, iaitu syaitan. Jadi orang yang malu-malu atas perkara baik ni, tu keturunan syaitan lah tu. Ya? Jadi kita minta lah. Bukan untuk apa, untuk kita sama-sama mengambil manfaat daripada hasil ciptaan Allah Ta'ala. Ya? Atas tali yang orang panggil apa ni, mudah halih ni, kita boleh belajar banyak guru dan berbagai-bagai kaedah, insyaAllah. Jadi insyaAllah kita bertemu lain masa, lain ketika, ya, dengan sebutan-sebutan kalimah-kalimah yang lain pula, insyaAllah. Baik, ada soalan boleh kemukakan dan sila hantar suara video ataupun rakaman suara anda untuk kita sama-sama tasmik. InsyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.